Al-Hadis dia mendapati bahwa apa yang disebutkan oleh kaedah-kaedah yang disebutkan oleh Abul Hasan Al-Asy'ari, dia lebih menepati pandangan Al-Hadis dalam kategori Ahlun Nazar tersebut. Kita melihat konteks Al-Hadis macam tadi, dan Abul Hasan Al-Asy'ari bagian daripada Al-Hadis dan Asy'ariyah bagian daripada Al-Hadis, dia mewakili kumpulan yang mana? Sebagaimana disebut oleh Imam Ibn Furak, dia bagi ulama hadis kepada dua, yaitu Ahlun Nazar dan Ahlul Riwayah. Dan Ahlun Nazar itu yang boleh kita katakan masuk dalam kategori atas tuh, yang Al-Hadis yang ulama tuh, ya tak? Al-Hadis ulama. Sedangkan Ahlul Riwayah yang tadi sekedar periwayat saja. Ya, dia mungkin kuasai ilmu hadis, akan tapi ada kekurangan daripada aspek ilmu-ilmu yang lain. Dan jangan lupa dalam sejarah, kadang walaupun sesama ahlul hadis, mereka bertembung satu sama lain. Bagaimana yang berlaku pada Imam Bukhari di Nisabur. Ya tak? Apabila sampai di Nisabur, berlaku polemik berkenaan dengan lafaz Al-Quran. Adakah makhluk atau bukan makhluk? Ya tak? Imam Bukhari dipulaukan. Ini di akhir hayat Di akhir hayat dia, meninggal 256, dan peristiwa ini dalam 255 macam itu. Siapa yang pulaukan Bukhari? Al-Hadis. Betul. Ya kan? Muhammad bin Yahya Az-Zuhli, dan kalangan yang melihat bahwa apa yang dibawa oleh Bukhari ini berbeza dengan apa yang mereka pahami berkenaan perkara ini. Padahal kalau kita nak bandingkan antara Bukhari dengan Muhammad bin Yahya, dalam hadis mungkin okeylah, bolehlah, paling hebat pun kita kata samalah dalam hadis. Ya, paham. Kan Muhammad bin Yahya hebat, dia imam, dia sangat besar, nama yang sangat besar di Nisabur dalam hadis. Akan tapi dalam fiqh, Bukhari tentu lebih paham, lebih tinggi darjat dia. Dan juga dari segi kepahaman dia tentang akidah, tentulah Bukhari lebih kuasai. Masya Allah. Jadi dari dua lapisan ni, walaupun sama-sama al-hadis, tapi berbeza tingkatan, dan kadang berlaku konflik antara dua-dua tingkatan tersebut. Ini yang boleh kemudian, kalau kita kembali kepada apa yang disebutkan oleh Imam Ibn Furak, dia katakan bahwa al-hadis terbagi kepada Ahlun Nazar dan juga kepada Ahlul Riwayah. Apabila kita bincang berkenaan dengan akidah dan berlaku khilaf antara dua-dua kumpulan ni, kita kena menangkan siapa? Ahlun Nazar lah. Sebab itulah disiplin dia. Tak? Kalau kita punya dua orang ustaz, satu ustaz ni pakar dalam tajwid, yang satu pakar dalam fiqh. Kalau kita nak tanya hukum, takkan kita tanya yang pakar tajwid kan? Kalau dua-dua khilaf berkenaan dengan satu permasalahan hukum, fiqh, tentulah kita ambil yang faqih ni. Faqih. Tapi kalau khilaf masalah tajwid, tentulah kita ambil yang tajwid. Betul tak? Ketika dalam al-hadis ni, ada dua tingkatan yang berbeza. Apabila berlaku khilaf dalam perbahasan tentang akidah, tentulah yang kita pilih yang mutakassis dalam bidang akidah tersebut. Dan kata Ibn Furak, Asy'ariyah adalah merujuk kepada kumpulan tu, pada kumpulan yang Ahlun Nazar dalam kalangan muhaddisin. Masya Allah. Jadi Ahlun Nazar dalam kalangan muhaddisin, itu yang menjadi pilihan dia. Justru kalaupun berlaku khilaf, misalkan tadi kita bincang kenaan dengan antara Bukhari dengan Muhammad bin Yahya Az-Zuhli, dua-dua al-hadis, akan tapi dalam permasalahan ni kita pilih pandangan Imam Bukhari. Dan walaupun ada pandangan lain, tapi pandangan tu kita kata marjuh lah, sebab pandangan yang lebih kuat adalah yang lebih mutakhasis dalam bidang, yang punya keilmuan yang lebih tinggi daripada perkara tersebut. Nah, ini yang menjadi sebab kenapa kalangan Asy'ariyah
mendapat tempat di kalangan muhaddisin terkemudian. Ya kan, kalau kita tengok sejarah ni, orang-orang selalu mengatakan okey, Asy'ariyah, orang bayangkan Asy'ariyah atau pengikut mazhab Asy'ari dia sekedar ahlul kalam. Bahkan saya pernah baca beberapa buku yang mengatakan Asy'ariyah ni dia tak memiliki kepakaran dalam ilmu hadis. Mereka hanya ahlul kalam saja. Ya tak? Mereka mendahulukan qal daripada wahyu dan lain sebagainya. Padahal kalau kita tengok sejarah Asy'ariyah, dia bukan cuma ahlul kalam yang sokong mazhab ni, akan tapi juga ahlul hadis sokong mazhab ni. Dan ahlul hadis dia mendapati bahawa apa yang disebutkan oleh kaedah-kaedah yang disebutkan oleh Abul Hasan Al-Asy'ari, dia lebih menepati pandangan ahlul hadis dalam kategori ahlun nazar tersebut.